Sekatan perjalanan masuk pelancong warga China diperluas kerajaan Malaysia meliputi wilayah Zhejiang dan Jiangsu berkuat kuasa serta merta ekoran wabak novel coronavirus di negara berkenaan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail menegaskan Jabatan Imigresen diminta memperketat lagi sekatan sedia ada. Ini meliputi langkah mengenakan syarat sekatan daripada memasuki Malaysia dalam tempoh 14 hari bagi semua pelancong selain mereka yang pernah mengunjungi atau berada di wilayah-wilayah terbabit wabak. Sekatan baharu dari wilayah Zhejiang melibatkan 5 bandar dan wilayah Jiangsu pula melibatkan 2 bandar. Di samping itu, Kementerian Kesihatan, JIM dan agensi lain yang bertugas di bangunan Sultan Iskandar dan di Kompleks Sultan Abu Bakar di Johor Bahru juga diminta meningkatkan aspek kawalan dengan memberikan nasihat yang sewajarnya kepada orang ramai yang masuk melalui pintu-pintu masuk ini ke Singapura. Beliau menyatakannya ketika menghadiri program sambutan Tahun Baharu China 2020 di Ibu Negara. Memandangkan situasi masih terkawal, beliau berkata tiada keperluan untuk menyekat terus perjalanan keluar masuk dari China kecuali 3 wilayah yang telah dikenakan sekatan perjalanan. Malaysia sebelum ini membuat sekatan bagi wilayah Hubei melibatkan 16 bandar.